KPM Assalamualaikum hai semua salam sejahtera anda sedang menonton sukses SPM 2021 bersama saya Nisa Apa khabar semua? Diharapkan anda semua sihat, sejahtera dan tahniah kepada mereka yang sudah melengkapkan dua dos vaksinasi. Apa-apa pun yang kita lakukan jangan lupa untuk jaga keselamatan diri, patuh kepada SOP dan peraturan yang telah ditetapkan. Pelitup muka pakai dengan kemas dan baik. Jaga penjarakan fizikal satu meter atau lebih. Kena cuci tangan menggunakan air dan sabun dan gunakan gel pembasmi kuman untuk sanitasi tangan anda apabila perlu. Anda sedang menonton kami secara langsung di Didik TV KPM dan di hadapan Nisa ni, wah cantiknya rekaan hmm, macam taman pun ada ni. Agak-agak boleh tak buat dekat belakang rumah Nisa ni? Muat tak agak-agaknya? Jadi jom kita nak tahu apa agaknya yang kita nak belajar pada hari ini. Kita tonton profil guru yang akan bersama-sama dengan kita pada hari ini. Jom kita saksikan. Hmm. Jadi jom semua kita persilakan Cikgu Muhammad Syarif ke Didik TV KPM. Apa khabar Cikgu? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Khabar baik Anissa. Cikgu, saya seronok yeah. hari ini ada Cikgu dekat sini sebab saya tertarik dengan apa yang ada di atas meja kita. Betul? Tetapi sebelum itu saya nak minta Cikgu untuk perkenalkan diri Cikgu kepada murid-murid yang sedang menonton kita. Silakan Cikgu. Okey, nama saya Muhammad Syarif bin Mahmud Badar. Mengajar di SMK Cini Timur. Ah ha, cikgu SMK Cini Timur di Pekan Pahang cikgu ya. Betul tu Nisa. Gadang eh? Ya yeah, kita gadang. Ya yeah, itu bermakna kita ni orang Pahang lah sama-sama Pahang kawan. Jadi sebelum tu cikgu kita sanitasi dahulu tangan kita mengikut SOP yang telah ditetapkan. Silakan cikgu. saya akan bergerak se satu jarak supaya mengagakan jarak fizikal kita. Mohlah kita. Ha, ah yeah, ya okay. mohlah kita. Ya yeah, mohlah kita. Wow, oh, okey okey. Okay. Baik cikgu saya pula ya. Jadi murid-murid di rumah diharapkan anda semua sudah bersedia untuk sesi kita pada hari ini. Tapi kan cikgu, apa tajuk kita untuk sesi kita pada hari ini? Okey Nisa, kita belajar reka hmm. bentuk hmm. lanskap. Ya. Yeah. Modul ini modul yang dinanti-nantikan oleh semua pelajar Haa. lanskap negeri Selangor Nisa. Kenapa cikgu? Okey, seperti biasa kalau saya masuk modul ini Nisa, yeah. saya selalu katakan bahawa Apabila belajar modul ini kita rasakan kita sebagai arkitek hmm. ataupun pereka landskap. Wah wow. ha, tu dia yang teruja tu Nisa. Teruja dan Betul. bersemangat. Yes. Saya pun teruja ni nak buat ni belakang rumah saya boleh cikgu? Boleh Nisa. Muat tak agak-agak? Insya-Allah. Insya-Allah muat. Muatnya ni je Nisa. Uh, anu baiklah. Jadi jom kita nak berkenalan dengan murid-murid yang akan bersama-sama dengan kita pada hari ini di mana rakan-rakan saya dari tiga buah sekolah berbeza. Hai semua. Assalamualaikum. Salam sejahtera. Hai. Wah, nampaknya tersenyum manis masing-masing. Bersedia jom kita nak berkenalan dengan mereka. Kita akan mulakan dengan murid-murid dari SMK Cini Timur Pekan Pahang. Kita mulakan dengan Syahiman. Sila perkenalkan diri anda Syahiman. Okey, assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Muhammad Syahiman bin Syahrul dari SMK Cini Timur. Cita-cita saya ingin menjadi seorang guru. Ya, nak jadi guru. Amin, Allah. amin. Amin, semoga tercapai ya Syahiman. Kemudian kita ada Zulfakar. Silakan Zulfakar. Assalamualaikum semua. Nama saya Zulfakar bin Muhammad Noah. Dari SMPK Cetimur. Cita-cita saya nak menjadi mekanik yang berjaya. Wah, nak jadi mekanik yang berjaya. Satu hari nanti kalau anda buka perniagaan ataupun perkhidmatan anda, misalkan hubungi anda. Baiklah. Seterusnya kita ada Syed Muhammad Syakirin. Sila perkenalkan diri anda. Assalamualaikum semua. Nama saya Syed Muhammad Syakirin bin Syed Jaludin. Uh, dari SMK Cini Timur. Cita-cita uh, ingin jadi seorang businessman. Wah, nak jadi peniaga. Ah, ahli itu. perniagaan yang berjaya. Kemudian kita ada Tasnim. Silakan Tasnim perkenalkan diri anda selamat sejahtera. Nama saya Nur Tasmin Nadila binti Badilah dari sekolah SMK Seri Kota. cita-cita saya ingin jadi arkitek lanskap. Wah, ah. ini yang cikgu Syaris sebutkan tadi. Ah dia dah ada dah dekat ah. situ. Baiklah kita teruskan dengan Iman Alia. Silakan Iman Alia. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Iman Alia binti Hasanuddin dari sekolah SMK Sri Makota. Cita-cita saya ingin jadi jururawat. Jururawat. Aduh, sakit pula. Ha, <laughs> macam tu. Baiklah, kita teruskan dengan rakan kita yang bernama Kavita. Silakan Kavita. Selamat sejahtera. Saya Kavita Anapapuas Peramaniam dari SMK Palang 7. Cita-cita saya menjadi seorang yang make up artist. Wow. Wah kalau macam tu, insya Allah satu hari nanti kita dah boleh ada acara-acara besar. Saya panggil dia lah, Kabita. Saya nak cantik-cantik lah, Kabita. Ah <laughs> macam tu itu dia murid-murid dari SMK, SMK Cini Timur, Pekan Pahang. Kita ada SMK Seri Mahkota Kuantan Pahang dan SMK Palung Tujuh Negeri Sembilan. Sebelum kita teruskan sesi kita Cikgu, saya nak tanya, apakah standar pembelajaran yang kita nak capai pada hari ini, Cikgu? Okey, kita ada dua nisa. Mm -hmm. Pertama, asas lukisan grafik dan yeah. reka bentuk lanskap. Reka bentuk lanskap dan ya. asas lukisan grafik. Grafik. Jadi cikgu senang minta cikgu bersedia. Saya pun bersedia di sini. Di hadapan saya ni ada model yang sungguh cantik. Dan Cikgu Syarif akan kongsikan dengan kita dengan lebih lanjut apa yang kita nak pelajari pada hari ini di bawah mata pelajaran lanskap dan nursery. Tajuk kita adalah reka bentuk lanskap. Dengar-dengarnya tadi Cikgu Syarif cakap dekat saya, ini adalah topik atau tajuk yang dinanti-nantikan murid-murid semua. Nampaknya saya pun teruja Cikgu nak belajar apa yang menariknya lanskap dan nursery ini murid-murid di atas talan sekiranya anda sudah bersedia boleh tak hmm bagi Kak Nisa double thumbs up ah ha, semangat sikit semua ya ajak malu-malu double thumbs up macam ni macam ni Iya. Ah, <laughs> ha, senyum, senyum semua jadi murid-murid di rumah pun boleh bersedia kalau ada buku teks, sediakan buku teks, kalau ada buku nota sediakan buku nota, buku catatan dan apa-apa peralatan yang diperlukan. Ah, ha, saya nak tanyalah kepada uh, Cikgu Syarif, sebenarnya mata pelajaran ataupun topik ini susah atau tidak? Okey, untuk uh, pengetahuan Nisa, mm -hmm. uh, modul keempat ini modul yang dinanti-nantikan oleh mm -hmm. semua pelajar lah walaupun uh, tajuk subjek ini Lanskap dan nursery ya yeah. uh, walaupun mencabar bagi mereka sebab mm -hmm. kebanyakannya mereka agak takut untuk melukis mm -hmm. di akhirnya mereka mampu menghasilkan seperti contoh-contoh yang Nisa nampak ini. Ya, ini dihasilkan oleh murid cikgu? Ini adalah hasil pelajar. Oh, ingatkan cikgu yang buat oh, saya, bukan? Pelajar, bukan. nanti saya upah pelajar tu buat taman di belakang rumah saya. Ya, boleh tak ada masalah. baiklah, cikgu telah pun berkongsi sedikit pendapat tentang mata pelajaran ini. Kita nak dengar kata-kata murid. Tetapi selepas ini, jom kita berhenti rehat seketika. Jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini di Sukses SPM 2021. Didik TV KPM Didik TV KPM Kembali menonton sukses SPM 2021 bersama saya Nisa kita di Cikgu Syarif dari SMK Cini Timur Pekan Pahang dan murid-murid bersama kita dengan hari ini sebelum kita mulakan cikgu apa ya, kata betul. kita tanya murid-murid apa pendapat mereka tentang mata pelajaran ataupun topik kita pada hari ini jadi ada tak sesiapa yang nak kongsikan pendapat anda atau pandangan mengenai topik atau mata pelajaran ini ada sesiapa yang nak kongsikan Ha, kalau tak saya panggil nama. Oke, okay, saya nak tanya Kavita. Ah, ha, boleh Kavita kongsikan pendapat anda tentang topik atau mata pelajaran ini? Silakan Kavita. Pada pendapat saya, subjek ini membuka mata saya dan memberi peluang merasai kerja dalam bidang landscape atau arkitek landscape pada satu hari nanti. Terima kasih. Terima kasih Kavita membuka mata. Ha, itu kata kuncinya. Saya nak tanya, mungkin Eh uh, Syi Mama Syakirin, ha apa awak rasa tentang mata pelajaran ni? Pada mulanya sebenarnya saya tidak yakin dalam topik ini. Mm -hmm. Tetapi selepas saya belajar teknik-teknik melukis plan akhirnya saya tidak sangka saya boleh menghasilkan sebuah plan. Wah, ini yang cikgu cari sebutkan tadi. Yeah. Asalnya rasa agak mencabar tapi boleh lakukan. Nah, ha. ha. macam mana dengan a uh, Tasni? Mata Tasni rasa uh, agak-agak susah ke? Ha. apa pendapat anda? pada pendapat saya topik ini banyak memberikan kemahiran dan hmm. kemahiran menarik dan saya bangga mampu menghasilkan pelan landscape tersebut wah kalau macam tu cikgu saya di akhir rancangan ni saya pun nak menghasilkan pelan saya sendirilah Moh kita, Nisa. Ha, muah kita ni sah muah kita bincang jadi jom kita pun tak nak buang masa silakan cikgu syarif kita mulakan okey terima kasih Nisa okey kita tengok Modul kita modul keempat uh -huh. iaitu reka bentuk lanskap di bawah modul ini yeah. kita ada dua standard kandungan pertama asas lukisan grafik kedua reka bentuk lanskap misal. Uh -huh. Okey sebelum itu kita tengok asas lukisan grafik Baik. di mana kita akan lihat alatan dan bahan dulu. Hmm. Okey di sini cikgu bawakan enam alatan Baik. yang biasa kita gunakan di sekolah semasa uh -huh. membuat pelan yang pertama adalah meja lukisan ataupun papan suri yeah. di mana meja ini digunakan untuk menghasilkan pelan yang baik mm. dan tepat ukurannya. Mm -hmm. Kedua, kita ada pembaris tersikuti yeah. okay, untuk menghasilkan garis lurus yang selari menegak ataupun memanjang. Mm -hmm. Yang ketiga, kita ada pembaris skala. Kalau tengok di sini, yeah. okay, ada bentuk tiga segi dan yeah. juga bentuk leper. Baik. Pembaris skala ini ada nisbah tertentu mm -hmm. iaitu nisbah satu, nisbah seratus mm -hmm. ataupun satu nisbah lima puluh dan sebagainya digunakan untuk mendapatkan ukuran sebenar. Baik. Daripada ukuran tapak tu kita pindahkan ke dalam pelan nanti. Ya, betul. Okey, yang ke yang seterusnya saya nak tanya pelajarlah Miss hmm, Boleh. Jadi minta adik nak dengar adik adik Aiman, adik hmm. Ha. Syah Aiman, agaknya apakah alatan ni adik Aiman? Silakan Syah Aiman. Uh, template bulatan. Ha, kita lihat template jawapannya. Template bulatan. Okey, ya, ataupun betul. acu bulatannya mm -hmm. digunakan untuk menghasilkan garisan yang bulat mm -hmm. semasa melukis pelan nanti. Seterusnya, okey, adik Kawita, mm. agaknya alatan apa ni adik Kawita? Kelok Perancis ataupun kelok mudah bentuk. Okey, kelok Perancis atau kelok mudah bentuk. Kalau kita tengok sini, okey, ini contohnya. Dia boleh bentuk macam-macam, yeah. okey, kolam dan sebagainya. Mm -hmm. Okey, seterusnya kita ada Sesiku segi tiga di mana pembaris ini untuk menghasilkan uh, garisan yang bersudut 90 darjah, 30 darjah ataupun 60 darjah. Mm -hmm. Kemudian kita ada uh, pembaris. Okey, uh, cikgu nak tunjukkan satu ni Nisa. Ha, okay, di tangan cikgu ni adalah art glove. Okey, ini salah satu alatan juga di mana alatan ini digunakan untuk mengelakkan daripada kertas lukisan kita -lukis kotor. Oh, ya. Yeah. Okey, setengah pelajar mm -hmm. uh, tangan dia berpeluh. Okey, perlukan hmm. pakai art glove ini. Ah. Okey. Seterusnya kita akan lihat empat bahan. Baik. Empat bahan ini memang biasa kita pakai. Pertama, mm -hmm. pensel. Yeah. Ada pensel Jobi dan H. Itu yang biasa kita pakai mm -hmm. dengan fungsi tertentu lah. Okey, kemudian kita ada pen teknikal ataupun pen grafik ya. dengan mata yang berbeza-beza kemudian kita ada pensel warna uh -huh. kita ada juga pemadam. Ini paling penting cikgu. Ya, ah pemadam. Pemadam ni buat main-main budak jenisa ya. ni. Okey, kita dah tengok alatan dan bahan. Uh -huh. Sekarang kita cuba jawab satu latihan bahagian A. Uh -huh. Okey, sebelum itu cikgu nak bagi tip asas semasa menjawab. Yaitu kita ada Cikgu nak anak pelajar biasakan dengan istilah ni baik betapa jasa betapa, betapa jasa ibu jasa. bapa kepada kita betapa jasa cikgu hmm. kepada kita kita tengok bar bar yang pertama baca okey baca stimulus arahan tugasan dan juga uh, jumlah soalan hmm. okey tanda tandakan dalam bentuk highlight bulat mm. ataupun kita gariskan yeah. kataan perkataan yang penting ya anak-anak murid ketika kita kena fahamkan soalan itu seterusnya kita jawab dengan berhati-hati dan akhir sekali semak ya Nisa yeah. semak jumlah markah okey semak jawapan tu okey bertapa bertapa mm -mm. jasa, jasa. okey kita tengok soalan pertama ni saya okey stimulus dulu stimulus ni dalam bentuk ayat mm -hmm. jadual ataupun gambar yang pertama, jadual di bawah menunjukkan alatan lukisan grafik. Ya. Itu uh, Penyataan pertama, jangan lupa anak-anak pelajar tolong gariskan. Uh -huh. Alatan lukisan grafik. Okey, uh -huh. dalam jadual tu ada tiga alatan pembaris sesiku ti, pembaris skala dan pembaris segitiga. Okey, pilih dan padankan alatan itu. Itu adalah tugasan kita. Ya. Pilih dan padankan. Baik. Padankan apa? Alatan itu dengan fungsinya yang betul pada ruang jawapan. jawapan. Okey. Untuk jawapan yang pertama cikgu nak minta Adik Imanlah. Ha, Iman. okey. Adik Iman mendapatkan ukuran sebenar di tapak atau kawasan sebenar. Ini fungsi untuk alatan apa Adik Iman? Pembaris skala. Pembaris skala. Kita, Kita tengok Oh, ya, yeah, okay. betul. Hebat, Adik Irman. Okay, diminta Adik Fakar mm -hmm. melukis garis tegak dan lurus condong atau menghasilkan sudut tertentu. Okay, ini fungsi untuk alatan apa, Adik Fakar? Saya rasa sesiku segi tiga. Okay, kita kita, lihat. Adik Fakar perlu pilih dan padankan. Okey, mm -hmm. Okay, betul. Hebat, Adik Fakar. Okay, next, Seterusnya adik Kavita menghasilkan garisan lurus dan selari sama ada secara mendega hmm. atau memanjang. Pembalik okay, sisi kudi. Cikgu kita ini tengok. senang cikgu jawapannya berhati ah, satu saja. <laughs> okay, yang last sudah confirm jawapan yeah. itu betul Nisa kan? Okay, mm -mm. jangan lupa tengok markah tiga. Okay, penting walaupun ini mudah tapi penting tengok markah. Pesan cikgu mm. tadi tu ya. Baik. Okay, next kita tengok seterusnya Nisa. Baik. Okey, dalam asas lukisan grafik, hmm. kita ada simbol lanskap lembut dan simbol lanskap kejo dalam hmm. pelan lanskap. Sebelum tu, yeah. saya nak tunjuk Nisa lah. Ha. Okey, cuba Nisa perhatikan kun ini. Kalau kun ini dipandang daripada atas, daripada apa daripada Nisa nampak? Daripada atas, ya. Kalau daripada atas, saya nampak bentuknya tapak dia segi empat. Okay. Kemudian dia punya buci paling atas sekali tu hmm. macam bulatan kecil atau bentuk titik. Okey. Hmm, Betul tak, oh, okey betul. Satu lagi ni saya tertinggal. Ha? Bulatan di bawah ni. Alamak. Okey, Bul bulatan di bawah itu. Okey. Bulatan di bawah itu maknanya kalau kita pandang betul-betul dari atas, kita ambil yeah. ha yang luar Simbol yang itu, dalam. Simbol tu ni sah maksudnya uh -huh. pandangan daripada atas. Yeah. Landskap lembut uh -huh. menggambarkan elemen tumbuh-tumbuhan. Mhm. Uh -huh. Landskap kejur adalah elemen binaan. Okey, kita tengok contoh yang pertama. Jom, cikgu. Okey. Yang ini adalah pokok uh -huh. naungan ataupun pokok teduhan ataupun pokok utama simbol dia seperti ini ni Sam. Uh -huh. okay? Yang kedua palma. Baik. okay? palma mesti ada batang, batang tu titik tengah uh -huh. dan diikuti dengan pelepah. Pelepah daun okay, dia. Uh -huh. Yang ketiga adalah tumbuhan renik. Mm -hmm. Okey, tumbuhan renik kalau tengok kita biasa tanam rapat-rapat. Betul. Simbol dia bercantum antara silara. Mm -hmm. Kemudian kita ada landscape. Okey, yang ini cikgu nak tanyalah. Okey, nak tanya kita uji, adik, boleh -boleh tasnim. Kita. adik Tasnim. Adik Tasnim, agaknya simbol apa ya. ni Adik Tasnim? Simbol pokok pagaran. Okey, bagus Adik Tasnim, simbol pokok pagaran. Hebat sekali. seterusnya Adik Fakar Sekali lagi Adik Fakar Yeah. Simbol apa ni? Terasa gazebo. Okey, dia After ada banyak nama ya kan yeah. fakal, gazebo ataupun hmm. pondok yeah. ataupun wakaf. Ha. Okey, seterusnya. Okey, nak tanya Nisalah. Tanya saya. Okey, tanya cik Nisalah cik cikgu. Simbol apa ni Nisa agaknya? Hmm. Objek apa ni? Elemen apakah ini Nisa? Sebenarnya kan cikgu, yeah. sebelum ni saya tak tahu nama objek ini, okay. tetapi sebabkan saya tengok satu rancangan berkaitan dengan landscape nama dia pergola. Pergola kita tengok. Kita tengok. Oh, okey, hebat Nisa. Pergola betul. <laughs> yeah. Pergola. Okey, saya teruskan lagi. Mm -hmm. Okey, ini adalah air pancuran. Ini pandangan atas dia. Right. Kemudian kita ada. okey, ini bangku taman. Mm -hmm. Ya, yeah. sebenarnya Nisa banyak elemen landscape kejoh. Yeah. Banyak lagi. Okey, ini contoh yang saya tunjukkan. Mm -hmm. Kita tengok soalan sebelum mm -hmm. ini. Okey, anak-anak pelajar stand by ya. Eh. Bersedia. Jadual menunjukkan sebahagian simbol elemen landscape yang digunakan dalam pelan. Okey, simbol elemen lanskap. Jangan lupa gariskan. Yeah. Namakan simbol itu. Ini adalah tugasan kita. Diminta adik Kavita. Cuba jawab keseluruhan ni adik Kavita. Adik Kavita, perhatikan betul-betul simbol yang tertera. Yang pertama simbol ha, apa, yang Kavita? Yang pertama, apakah jawapannya? Uh, Gazebo. Okay. Gazebo. Yang kedua? Kedua, pokok utama. Mm -hmm. Pokok utama. Ke pokok Denik. Kita lihat. Okey, betul. Yeah. Bagus, Kavita. Okay, kita dah tengok alatan simbol seterusnya. Uh -huh. Okey, kita masuk kepada reka bentuk lanskap. Uh -huh. Okey. Cikgu, saya nampak kita ada tujuh ha, elemen untuk mereka bentuk lanskap. Murid-murid di rumah mungkin ada yang macam, okey, okey, terkejar-kejar. Baru nak duduk di hadapan TV. Tak mengapa kita berhenti raksa ketika kembali selepas ini di Sukses SPM 2021. Didik TV KPM Didik TV KPM Terima kasih kerana masih menonton sukses SPM 2021 hari ini. Mata pelajaran kita, Lanskap dan nursery. Topik kita, Mereka Bentuk Lanskap. Kita dah masuk ke standard kandungan 4.2 iaitu Mereka Bentuk Lanskap. Jadi jom Cikgu Syarif, kita teruskan. Silakan Cikgu. Muh Nisa, kita ulang kaji oh, lagi. Kita. Uh, kali ini kita tengok prinsip Mereka Bentuk mm -hmm. Lanskap. Di mana prinsip ini kita akan menyusun ataupun mengolah yeah. elemen-elemen lanskap dalam prinsip-prinsip tertentu. Mm -hmm. Yang pertama Nisa... Kita ada titik tumpu. Maksudnya, elemen itu menjadi tumpuan dalam taman itu. Baik. Itu titik tumpu. Mm -hmm. Yang kedua, kita ada simetri. Elemen itu akan seimbang kiri dan kanan. Mm -hmm. Yang ketiga, tidak simetri. Elemen itu sudah semestinya tidak samalah. Yeah. Okay. Yang keempat, ulangan. Elemen yang sama berulang-ulang. Okay. Yang kelima, kesatuan. Mm -hmm. Yang keenam, ringkasan simple yeah. maksudnya kita tengok yo simplenya design ni ah. okey yang terakhir adalah kepelbagaian kita akan tengok kita akan uji anak-anak pelajar okey diminta cikgu nak tengok anak-anak pelajar boleh tak mm. mengkategorikan mengklasifikasikan prinsip yang digunakan pakai dalam gambar ini okey adik Syakirin ah, adik Syakirin kalau adik Syakirin tengok gambar ini prinsip apa yang digunakan pakai perhatikan perhatikan betul-betul simetri. simetri simetri kita lihat. okey simetri kenapa adik syakir kata simetri mm hmm simetri juga. kenapa okey dia seimbang simetri kiri dan betul pokok kiri kanan ya yeah, betul yeah. kalau kita perhatikan pokok tu seimbang kiri mm -hmm. dan kanan adik mm -hmm. kawita prinsip apakah lagi yang digunakan pakai dalam mereka bentuk ini adik kawita titik tumpu Titik tumpu di mana tu titik tumpu tu? Dekat pasu. Dekat pasu tu betul? Ha. Okey, titik tumpu dan simetri tadi betul yeah. kan? Okey, seterusnya, seterusnya adik Syah Syaiman. Cuba adik Syaiman perhatikan gambar ini. Kepel bagaian kepelbagaian kalau kita tengok nisa ya, ya. ada pelbagai spesies pokok mm -hmm. pelbagai warna bentuk dan texture dia oh. okey seterusnya kita ada keringkasan kalau nisa tengok simple je betul keringkasan ha, ringkas saja mm -hmm. okey seterusnya kita ada uh, agak nisa nak cuba hmm tadi cikgu ada sebutkan elemen yang berulang-ulang jadi ya. mungkin ini uh, prinsip ulangan betul betul, betul. Yes. hebat <laughs> ya, nisa prinsip ulangan. Okey, mm -hmm. kita tengok latihan seterusnya. Jom kita uji murid-murid kita okay. cikgu. Okey, diminta Adik Tasnim. Adik Tasnim bersedia. Rajah di bawah menunjukkan pandangan hadapan di kawasan lanskap. Okey, stimulus kita adalah gambar. Mm -hmm. Okey, gambar. Perhatikan betul-betul. Berdasarkan rajah itu tuliskan tuliskan tiga prinsip reka bentuk yang digunakan yeah. pada ruang jawapan. Boleh Adik Tasnim cuba? Silakan Tasnim. Uh, titik tumpu, titik ulangan, eh, prinsip ulangan dan to, simetri. Okey, titik tumpu kita nampak betul. Baik. Okey, ulangan. Pokok. Okey, mm -hmm. simetri. Seimbang si kiri dan uh, kanan. Okey. Okay. semak jawapan. Semak yeah. jawapan. Ya. Okey. Markah penuh untuk Tasnim. Tasnim, awak memang awesome. Tahniah. Ah, tahniah. <laughs> Okey, kita tengok seterusnya. Jenis pelan lanskap. Mm -hmm. Okey, Nisa, prinsip reka bentuk lanskap ini yeah. sebenarnya adalah proses untuk menghasilkan beberapa pelan. Mm -hmm. Okey, di mana di sini kita akan gambarkan idea yang kita cadangkan Baik. kemudian diikuti dengan model reka mm -hmm. bentuk lanskap. Okey, seperti mana di atas ini jenis satu. Namun Nisa, mm -hmm. di bawah KSSM ini kita telah tambah pelan daripada 5 menjadi 7. Jum. Manakala model telah digugurkan dalam silibus. Oh, dah okay. jadi tujuh. Jadi apa tujuh pelan tu cikgu? Tujuh Moh, jenis kita plan. tengok lagi ni sah. Jom. Okey, tujuh jenis pelan lanskap. Mm -hmm. Yang pertama, pelan asas. Yeah. Pelan asas ini sebenarnya kita boleh dapat daripada pemaju mm -hmm. ataupun kita ukur sendiri di tapak dan pindahkan ke dalam pelan. Okey, yang kedua kita ada pelan inventory. Pelan inventory ini adalah apa-apa simbol yang ada di tapak kita masukkan ke dalam pelan itu. Ya. Yeah. Okey, yang ketiga kita ada pelan analisis. Mm -hmm. Kita ada pelan analisis di mana pelan analisis, analisis ini kita akan men mencadangkan Baik. kita akan menyelesaikan masalah serta potensi yang berada di tapak. Mm -hmm. Okey, cikgu nak tengoklah anak-anak uh, pelajar uh, Kavita. Kavita, agaknya simbol apakah? warna biru anak panah ini ha. mengarah ke dalam tapak. Dia macam anak panah yang beralun dia. Ya, betul beralun. Ha. Boleh Kak ha. Simbol apa tu agaknya Kak Vita? Atau ada rakan? Atau ada kawan-kawan uh, lain nak mencuba? Ha, ada rakan-rakan nak bantu? ada angin cikgu. Okey, arah angin. Arah okay. angin. So, mungkin di bahagian persekitaran hmm. dia ada pantai dan sebagainya. Yeah. Okay, kita gambarkan pada analisis ini. Hmm. Okey, mungkin Nisa nak cuba oh, yang tajam-tajam yang merah-merah okay. ni apa agaknya? Hmm. Uh, yang merah-merah tu cikgu ya? Kalau yeah. dekat lampu isyarat, merah tu tandanya berhenti. Okay. Tapi yang dekat sini mungkin tajam cikgu, dalam merah tajam, ha, tajam lagi tajam lagi tu mungkinkah ada elemen-elemen bahaya dekat situ hmm awak memang hebat yes itu jawapan Marka dia untuk okay? saya. <laughs> merbahaya itu ada simbol merbah hmm. merbahaya kalau kita perhatikan ada pelbagai lagi simbol lain dalam hmm. analisis ini hmm. contohnya kalau kita tengok ada anak panah anak panah macam ini yeah. itu adalah pandangan pandangan hmm. kita boleh nyatakan dalam bentuk positif atau negatif baik kalau positif kita kita, kita pandangan ke arah pantai yang cantik mm -hmm. ataupun pandangan ke arah kawasan longgokkan sampah. Mm -hmm. Nanti kita cuba selesaikan masalah Baik. ini dalam pelan yang seterusnya. Mhm. Mm iaitu pelan konsep. Okey. Pelan konsep ini adalah cadangan penyelesaian Baik. dan penambahbaikan dalam bentuk ruang fungsi uh, di mana kita akan mencadangkan beberapa program, yeah. gambar rajah buih berdasarkan satu matlamat Okay, Kalau kita perhatikan dia ada proses tersendiri di mana kita setelah kita dapatkan satu matlamat, ya. sebagai contoh cik saya cikgu letak taman bonda di sini. Ya. Okay, taman bonda matlamat dia daripada matlamat ini kita ada beberapa program di mana kita akan lakarkan dalam bentuk gambar rajah buih ya. Okay, kita conteng kita tandakan kawasan yang kita nak letakkan program tu tadi yeah. ha tersasul saya okey di mana program itu kita masukkan dalam plan konsep kita bagi nama laman mm -hmm. bergantung kepada kita punya idea yeah. sama ada laman keluarga laman tetamu laman peribadi Baik. dalam plan konsep ini kita masukkan juga mm -hmm. uh, aktiviti mm -hmm. ataupun elemen yang kita cadangkan sebagai contoh dalam laman keluarga ada kebun mini mm -hmm. ada pelantar kayu ataupun kolam ada pokok naungan ada pokok kat itu dia punya cadangan dia. Baik. Okey, seterusnya lah. Okey, kemudian kita ada dalam pelan konsep kita boleh buat juga dalam di mana kita tentukan kedudukan. Kita tentukan kedudukan elemen tadi. Okey, di mana kita masukkan elemen tu dalam simbol asas. Ya. Ringkas sahaja simbol asas, kemudian kita uh, kita lukis uh, kita tuliskan uh -huh. apa yang kita nak cadangkan uh -huh. ataupun kita masukkan gambar rajah buih ataupun idea-idea idea kita dalam pelbagai warna jangan lupa ya anak-anak anak-anak murid ya. kita perlu buat arah arah itu menunjukkan laluan nanti ah oh. ha, kita kita kena tuntukkan, uh -huh. nak pergi ke sana nak pergi ke sini macam mana laluan dia ya. dan dalam pelan konsep ini juga ada laluan masuk laluan masuk okey ya. seterusnya pelan yang kelima kalau kita perhatikan pelan yang kelima ini kita dah hmm. nampak dah yeah. overall atau kita dah nampak dah macam mana keadaan yang kita cadangkan nanti yeah. di mana ada simbol-simbol yang lebih jelas. Mm -hmm. Okey dalam pelan Indo ini kita tentukan uh, nama elemen-elemen di dalam kotak tajuk ataupun kita lukiskan terus di, di atas pelan. Yeah. Okay, uh, jangan lupa. Pelan untuk ini mesti mesti warna yang betul-betul uh, seperti warna di tapak. Kalau mm -hmm. kita cadangkan pokok renek di tepi tu warna pink, warna pink lah contohnya. Ah. Okey. Pelan yang keenam ni saya pelan penanaman. Mm -hmm. Ini adalah penambahan untuk KSSM. Baik. Pelan ini kita nampak jenis tumbuh-tumbuhan, tumbuh lokasi tumbuh-tumbuhan dan bilangan tumbuh-tumbuhan yang kita akan tanam. Oh, maknanya cikgu butiran yang lebih spesifik. Lebih spesifik. Ha. Sehinggakan saiz tumbuh-tumbuhan pun kita boleh natakan di situ. Mm -hmm. Di, di pelan ini juga kita akan gunakan untuk mengira kos nanti. Baik. Okay, pelan yang terakhir adalah pelan ketujuh. Lukisan terperinci Di mana apabila kita nak membina nanti Kita akan rujuk kepada pelan ini mm -hmm. Okey, anak-anak pelajar Kita tengok soalan seterusnya Okey, maklumat di bawah Menunjukkan jenis pelan lanskap Ada lima mm -hmm. Pertama, pelan penanaman Pelan inventori, Ketiga, pelan konsep Analisis pelan induk ha, Dia terabur kat sini yeah. Okey, tugasan kita Pilih dan pilih dan tuliskan jenis pelan lanskap mengikut urutan yang betul pada ruang jawapan. Okey, tengok maka kita berapa? Lima. Ada okay, lima hati -hati, markah cikgu. Ya. ya. Hmm. So, maksudnya awak kena lengkapkan semua sekali. Baik. Okey, anak-anak pelajar agaknya selepas pelan asas pelan apa? Ha, siapa nak cuba? Pelan inventory. Pelan ya. inventory. Okey, plus selepas pelan inventory pelan apa? Seterusnya pelan analisis. analisis. Okey, selepas pelan analisis pelan apa? Pelan okay, konsep. Okey, selepas pelapan konsep, pelan apa pula? Pelan Indo. Ah, Okey, yang terakhir ni pelan apa? Pelan Indo. pelan Okey, hebat. Yeah, hebat semua. Bagus ya. Yeah. Okey, kita dah tengok. Okey Nisa, ini adalah yeah. contoh anak-anak murid. Mm -hmm. Ini adalah contoh bahagian A. Ya. Okey. Contoh soalan bahagian A, diharapkan murid-murid di rumah juga dapat menjawab bersama-sama dengan kita dan dapat orang kata apa? Pembang informasi daripada apa yang telah kita pelajari setakat ini. Kita akan berhenti raksa ketika jangan ke mana-mana. Jumpa anda selepas ini di Sukses SPM 2021 di Didik TV KPM. Didik TV KPM. Didik TV KPM. ...masih menonton sukses SPM 2021. Jadi jom kita pun tak nak buang masa... ...kita teruskan dengan Cikgu Syarif. Silakan Cikgu. Okey Nisa, tadi kita dah tengok soalan mm. bahagian A. Yeah. Kali ini kita tengok soalan bahagian B. Yeah. Okey anak-anak pelajar stand by. Soalan bahagian B kita akan tengok latihan pelan induk. Mm -hmm. Okey, latihan pelan induk. Cikgu baca soalan. Rajah menunjukkan pelan konsep untuk sebuah rumah kediaman. Okey, perhatikan stimulus... Okay, ini soalan dia okey berdasarkan rajah lukiskan pelan induk bagi kediaman itu lukisan anda hendaklah merujuk kepada laman keluarga laman terbuka laman permainan okey di sini uh, cikgu ingin memberi tips atau panduan kepada anak-anak murid ya yeah. okey ada enam panduan di sini enam tips okey perhatikan bersama-sama yang pertama anak murid mestilah merangka jawapan mm -hmm. pada kertas soalan conteng okey conteng kertas soalan okey apa yang perlu diconteng adalah nama tumbuhan baik okey cikgu nak minta adik tasnim pokok naungan pokok naungan apa yang adik tasnim uh, ingat yang biasa adik tasnim gunakan uh, pokok kemboja, pokok semara api ataupun as, uh, akasia Pening. Wah, hmm. bagus Adik Tasnim boleh ingat banyak pokok ya. Yeah. Okey, kedua Adik uh, Syakirin. Okey, Adik Syakirin. Kalau pokok uh, penutup bumi, Adik Syakirin. Okey, mungkin Adik Fakar boleh bantu. Hmm. Bumi. Terus Jepun. Uh, Okey, gas Jepun. Okey, Adik Fakar, kalau uh, pokok pagar kan? Pagar Ya. Yeah. Uh, pokok bunga raya. Bunga pokok bunga raya. raya. Okey. Uh, Kavita, kalau uh, rumput, rumput apa yang Kavita boleh ingat? Rumput mutiara. Rumput mutiara. Yeah. Okey. Okey, rumput mutiara. Okey, okay. muti. kalau adik iman, Palma, Palma apa yang adik Iman ingat? Pinang Merah. Pinang Merah. Sedang, Pinang Manila. Oh, yeah. Okey, mesti kat sekolah banyak pokok ya. Pokok sedang. Pokok-pokok ya. oh, okay. hmm. sedang kita tengok. Okey, bagus adik. Terima kasih semua anak <laughs> pelajar. Setelah kita conteng ya, yeah. kita cuba uh, tengok tips seterusnya, kita susun. Baik. Susun berdasarkan elemen daripada soalan tadi <laughs> ke dalam Uh, pelan pelan induk ruang uh -huh. jawapan dengan melukis simbol asas. Baik. Simbol asas ni tak perlu detail, kita uh -huh. just kalau pokok just bulat. Bulat saja. Kalau gazebo kita dah belajar tadi kan lukis uh -huh. simbol dia. Lukiskan kedudukan dia. Okey. Tips yang ketiga adalah lukis perincian simbol tu. Uh -huh. Okey, maksudnya setiap simbol tu dia ada uh, perincian dia. Uh -huh. Kalau pokok naungan, okey, dia ada Tambahkan corak dia. Yeah. Okey. Okey seterusnya tip yang keempat adalah labelkan elemen. Mm -hmm. Okey tadi anak-anak pelajar dah tulis pada kertas soalan. Okey labelkan dia sama ada dalam bentuk kotak tajuk ataupun dalam bentuk uh, uh, lukis terus di atas pelan. Okey. Pesanan cikgu ingat ya tulisan mesti guna tulisan lanskap. Mm -hmm. Okey tulisan lanskap ataupun huruf besar. Baik. Seterusnya tips yang ke uh, yang ke 5 ya, kelima mm -hmm. ya ketik okay, yang kelima mewarna. Mm -hmm. Okey. Mewarna ni anak-anak pelajar ingat pesan cikgu. Jangka masa yang diberikan ada 15 minit ke 20 minit sahaja. Baik. Okey, selama ni kita belajar di sekolah sampai 5 hari nak siapkan pelan ni ni mm -hmm. saya. Okey, simple sahaja, jangan terlalu detail. Kalau bayang-bayang ni tak perlu buat. Baik. Sekadar penuh, ingat sekadar pe, penuh. penuh, lepas tu yang terakhir jangan lupa semak dan bersihkan pelan. Okay. Dari Bersihkan pelajar daripada kotoran nah, Inilah okay. tibanya waktu untuk kita gunakan Fungsi yang paling penting iaitu pemadam tadi cikgu Ya betul <laughs> Ingat enam tips tadi yeah. Okey Nisa Saya simpulkan Baik okay, Saya simpulkan Untuk anak-anak murid kena ingat uh -huh. Kalau alatan dan bahan Kita perlu ketahui ciri alatan itu Serta Ciri alatan itu serta uh, Fungsinya Baik uh -huh. Okey Manakala simbol kita kena kenali Uh, elemen dengan simbol tertentu mm -hmm. dan apabila uh, prinsip awak kena anak-anak murid perlu tahu ada berapa tadi? tu ada tujuh. tujuh prinsip yang mm -hmm. kita guna pakai dalam reka bentuk yeah. dan pelan lanskap kalau soalan itu ditanya dia beri gambar rajah buih Baik. jawapan mesti pelan konsep mm -hmm. kalau soalan itu pelan konsep, jawapan mesti pelan induk Ya, okay. jadi kesimpulannya Cikgu Syarif ya. terhadap apa yang telah kita pelajari setakat ini. Silakan Cikgu. Betul, kesimpulannya anak-anak uh, pelajar perlu kuasai mm -hmm. uh, dua standard kandungan tadi ini. Baik. Asas reka bentuk lanskap dan reka bentuk lanskap. InsyaAllah kita akan, kita akan dapat menjawab dengan baik dalam SPM itu nanti. Ya yeah? yeah, cikgu baiklah nampaknya kita telah pun mempelajari dua standard kandungan 4.1 dan 4.2 terima kasih banyak-banyak cikgu Muhammad Syarif dari SMK Cini Timur Pekan dan terima kasih kepada murid-murid kita dari tiga buah sekolah berbeza SMK Cini Timur Pekan Pahang SMK Seri Mahkota Kuantan Pahang dan SMK Palung 7 Negeri Sembilan terima kasih semua dan saya nak tanya sedikit lagi cikgu Boleh boleh Nisa Apa antara tips yang kita perlu kan uh, sebelum kita menghadapi peperiksaan bagi topik ataupun mata pelajaran ini cikgu. silakan kan? Okey, ada anak okey yang paling penting mm -hmm. sekali adalah sediakan alatan untuk kita bawa dalam dewan peperiksaan. Mm -hmm. Terutama alatan yang saya sebutkan tadi yeah. dan juga bahan, alatan dan juga bahanlah. Bahan. Okey, mm -hmm. kemudian uh, ingat dua pelan Kebiasaannya dalam analisis SPM, pelan induk dan juga pelan konsep hmm. yang sering kali keluar. So, ulang kaji dan banyakkan latihan untuk dua pelan itu. Ya, ulang kaji dan banyakkan latihan untuk mantapkan kemahiran anda dan pengetahuan, penguasaan anda dalam topik ataupun mata pelajaran ini. Saya nak tanyalah kawan-kawan kita di sini, Cikgu. Ya, Mungkin silakan. Saya nak tanya Syah Aiman. Syah Aiman rasa-rasa, ha, boleh tak skor ni Hari ini nampaknya semuanya macam faham dengan apa yang telah kita pelajari yakin tak Syaiman Saya yakin boleh buat Saya yakin. dapat skor yang lebih ha, ya, ini. alhamdulillah ini semangat yang kita mahu. Saya nak tanya mungkin kepada Zulfakar, apa antara cabaran awak? Mula-mula ambil subjek ni ataupun mata pelajaran ini, apa yang awak rasa? Susah ke boleh lakukan atau tidak? Mula rasa debok agak. Ha berdebog agak. Ha dengar kan itu ya? Kemudian sekarang macam mana? Yang tertakut ah. Mm -hmm. Lepas tu cikgu cari banyak betul. To... Mm -hmm. Lepas tu bolehlah buat slow. Boleh. Betul pandai. Ya. Yeah. Jadi yakin tak untuk SPM 2021? Tahu? Yakin. No. Ah untuk SPM 2021 ah sedia dah. Sedia. Ya, pasti boleh. Ha, pasti boleh rakan-rakan kita nak tanya uh, mungkin kepada hmm siapa ya Iman Alia? Ah ha, Iman Alia rasa-rasanya boleh skor tak SPM ni 2021? Boleh sebab hmm uh -huh. faham sangatlah apa yang cikgu Syarif ni aja. Ya, baiklah Cikgu, mungkin cikgu boleh kongsikan seler sedikit tentang apa uh, yang telah cikgu bawakan pada kita. Kita ada beberapa bahan maujud di sini. Okay. Uh, apa yang ada di sebelah cikgu tu daripada okay. jauh saya nampak banyak warna-warna, cikgu. Betul. Okey, uh, ni ini adalah proses yang saya sebutkan tadi, uh -huh. proses menghasilkan idea Baik. daripada gambar rajah buih ke pelan konsep, Baik. daripada pelan konsep menghasilkan uh -huh. pelan induk. Uh -huh. Okey. Daripada pelan induk lah model ya. Model. So kalau tengok itu adalah contoh hasil daripada pelajar-pelajar SMK Cina Timur. Wah. Kalau kita tengok macam level-level budak diploma, betul, betul tak? Ya. Okay. Uh, Alhamdulillah uh, semangat yang mm -hmm. kita terapkan tu daripada awal tu untuk menjadi designer tu uh, akhirnya tu mereka rasa bangga yeah. dengan hasil yang dia, dia mereka buat. Ya, seperti yang murid-murid ini nyatakan pada awalnya mungkin rasa susah, Betul. mungkin rasa berdebor. Macam kan? nah, adik Syahkirin cakap, cakap tadi. Ya, berdebor katanya. Ha. Tapi bila dah belajar, dah memahami, dah menguasai, dapat hasilkan. Ini semua hasil murid-murid cikgu ya. Betul. Saya angkat sikit untuk tunjukkan kepada rakan-rakan di rumah, model Sebenarnya yang ni, cantik yang dan Sebenarnya Nisa, yang paling kemas. penting adalah teknik. Teknik pelajar-pelajar hmm. menguasai teknik, insyaallah yeah. mereka mampu menghasilkannya. Mampu walaupun pada mereka yang tidak ada asas langsung. Betul. Berapa banyak murid-murid yang tidak ada asas, tetapi pada akhirnya boleh lakukan, Cikgu. Hampir semua ni. Hampir semua. Yeah. Ha, jadi bagaimana proses mereka, Cikgu? Di awal tu saya katakan tadi kita naikkan semangat mereka mm -hmm. untuk menjadi desainer, yeah. dan kita bagi uh, mereka latihan dengan teknik yang betul. Baik. Uh, Alhamdulillah mereka mampu mm -hmm. ha, dengan penggunaan alatan yang betul. Ya, hmm. yang penting ada alatan yang betul. betul. Mungkin cikgu boleh angkat uh, salah satu. Ha uh, yang okay. ada di hadapan cikgu tu, ha itu pun Mungkin uh, Cik, mungkin saya boleh kongsikan. Boleh? Uh, okay, uh, ini adalah elemen uh -huh. uh, gazebo. Baik. Okay, ini adalah pintu gerbang. Uh -huh. Ini ini model untuk pal, uh, naungan palma. Yeah. Okay, kalau kita perhatikan di sini mungkin ada prinsip-prinsip yang digunakan betul. contohnya uh, MP theater uh -huh. dijadikan uh, prinsip tumpuan prinsip tumpuan prinsip tumpuan uh -huh. manakala kalau kita lihat sini dia ada keperbagaian. kepelbagaian lah. kepelbagaian uh -huh. kalau di sana kita akan nampak ada prinsip keseimbangan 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 tumpuan uh -huh. pun ada tumpuan dia dia ada kolam di tengah-tengah ni ya Cikgu. betul uh -huh. dan juga uh, keanekaan Tuhutan, ulangan pun ada. Tengok ulangan pokok. Ulangan pun tu. ada. Kita ada pokok, ha, pokok palma yang berulang-ulangan. Eh. Yang berulang di sini. Jadi ini adalah satu topik dan mata pelajaran yang sungguh-sungguh menarik. Nisa doakan murid-murid di sini dan murid-murid di rumah semua dapat skor SPM 2021. Terima kasih sekali lagi buat semua yang menonton. Sekiranya anda ingin ulang tonton episod kali ini boleh ke saluran YouTube Didik TV KPM sekali lagi. Terima kasih Cikgu Syarif. Sama -sama, Terima kasih murid-murid anda semua memang double thumbs up lah Nisa. Bagi Insyaallah kita akan jumpa anda di episod akan datang sukses SPM 2021. Teruskan menonton saluran Didik TV KPM. Assalamualaikum. Bye semua. Bye semua. Bye bye. Didik TV KPM.